Assalamualaikum. Okay, first time. Oh my god. Okay, first time ada sebab live. Tak apalah, kita tunggu dulu. Kok ada orang nak masuk ke? Okay, hari ni nak share. Kejap eh. Hari ni kita nak share pasal ESP. ESP ni memang favourite Ani sangat. Hari-hari memang Ani ambil, pagi, malam. And ESP ni sangat membantu untuk weight loss, untuk kulit. Sangat bagus lah. Tengok apa function, apa lagi function ada dekat live ni. Oh, cantik pula eh. Yalah, tak apalah, tak payahlah. Okay. So ni pakai tudung sarumak ni sebenarnya. Tak tahu nak tudung apa. First time kan. Okay, so ESP. Jom-jom, siapa nak join live? Okay, hari ni kita nak share sembang-sembang pasal ESP. Okay, so kalau ESP ni dia ada shaker dia juga. Ni shaker dia, kita boleh dapatkan daripada website. Dia ada dua warna, satu hijau, satu pink, purple macam ni. Ani suka warna pink, so I beli ni. Okay. Okay, so ESP, apa tu ESP? ESP ni ialah soy protein. Dia kata kat sini, mix soy protein isolate powder with vanilla flavor. Dia ialah soy protein daripada kacang soya, yang daripada kacang soya non-GMO, non-genetically modified. Apa ya? Oh, tak ingatlah. Oh, tapi non-GMO lah. So macam soya ni, dia diproses secara pakai water base. Dia tak guna alkohol. Sebab selalunya kalau kat pasaran, orang akan proseskan soya ni guna guna alkohol. So macam soya tu akan, oh hi, hi Saifu. Hi, lamanya tak jumpa. Macam mana, kerja kat mana tu? Okay, hi. Okay, so hari ni Ani nak borak-borak pasal ESP. Pasal ESP, okay, so memang semua orang, rasanya semua orang dah ramai tahu kot Ani selalu buat Shaklee sekarang. So macam memang I've started to take Shaklee ni dah lama dah, since 2017. I started with vitamin C sebab tak ada time, memang breakout teruk gila. Lepas tu I dah desperate gila, macam dah tak tahu dah nak buat apa. So I ambil vitamin C Shaklee. Lepas tu and then I started to ambil ESP jugalah. So macam muka I tak flawless, muka I tak flawless, tapi boleh lah macam improve banyak lah. Macam tu. So ESP ni dia sangat bagus, especially orang yang gastric. Orang yang ada gastric, sebab soy ni sifat dia alkali. So dia akan lawan balik dengan you punya acid lah. Dan at the same time dia akan reducekan you punya gastric acid secretion. Maksudnya penghasilan acid dalam perut tu pun akan kurang. Okay, selain daripada tu, susah juga untuk orang yang nak improve skin, ibu menyusu, nak tambah susu, orang yang high pace working life. High pace, maksudnya orang yang busy kerja. Orang yang busy kerja ni pun sangat bagus lah. Sebab ESP ni, dia glycemic index dia tak tinggi, rendah. So, dia akan supplykan glukos, gula dalam darah secara maintain. Dia tak
fluctuate sangat macam tu lah. So dia akan macam ni, tak ni sangat lah. Dia punya fluctuation ni tak teruk, tak tinggi macam ni. So you akan rasa lebih you akan rasa kenyang lebih lama. Sebab tu dia membantu juga untuk weight loss. So ramai gila yang ambil set kurus ambil ESP. Okay, so macam apa function ESP ni? Macam mana dia bekerja? Okay, so senang je. ESP ni dia ada 9 amino acid. Amino acid ni ialah the basic building block of protein. So protein ni dia akan membantu segala growth, development dalam badan kita dan tisu-tisu dalam badan. Dan dia akan berikan energy juga at the same time. Dan sebab tu dia boleh juga membantu penghasilan kulit-kulit baru. Sebab kulit kita ni pun terdiri daripada protein juga kan. So okay, boleh lah. This is my favourite. Okay. Okay, selain daripada tu, setiap serving iaitu 3 tablespoon, 3 sudu besar, dia akan bersamaan adalah 500 mg kalsium. So, dia dah tinggi in kalsium jugalah. So, bagus untuk tulang, untuk gigi. Dan, dia juga full of iron and potassium. Dan, it helps to grow healthy bacteria in colon. Dia akan juga membantu meningkatkan pertumbuhan bakteria dalam perut, dalam usus besar. So usus besar ni sangat penting lah. Hai, hai Bat, hai Hazira. Okay, dia sangat bagus untuk usus besar kita. So digestion, penghasilan najis, semua sangat bagus lah. Okay, dan dia ada juga isoflavones. Isoflavones ni dia sangat bagus untuk protect several chronic disease seperti osteoporosis, coronary heart disease dan certain form of cancer. Dia bagus untuk melawan kanser, sakit jantung dan osteoporosis sebab dia high in calcium juga. Okay, isoflavones ni dia memang tak dapat dalam daging, dalam susu. Dia hanya ada dalam soya sahaja. Okay, sebab itulah dia dibuat daripada soya. That's why pengasas Shaklee ni pilih soya sebab dia nak isoflavones tu. Okay, cara nak bancuh sangat senang. Okay, ice cold straight dulu. Cara nak bancuh lah sebab memang this what I drink every day lah. Okay, cara nak bancuh senang. Masukkan 3 sudu besar dan letak dalam shaker. Shaker ke, dalam gelas ke, boleh je nak kacau-kacau. Pakai air sejuk. Jangan guna air panas. Sebab kalau pakai air panas, dia akan denature the protein. Dia akan rosakkan protein dalam soy protein ni. Dia akan rosak. Sebab kita belajar, protein-protein ni boleh denature. Dia boleh denature, boleh merosakkan. Hai Aina. Thank you korang semua je live. Sorry lah, I dah start dalam 5 minit macam tu. Okay, tak apa, nanti kita akan recall balik apa yang I dah share tadi. Tuduh makcik-makcik lah malam ni kan. Okay, so kalau pakai air panas, dia akan denature, akan merosakkan protein tu sendiri. So better pakai air sejuk. Dan selalunya kalau macam I akan letak susu fresh milk ataupun susu kurma ke. Boleh je susu kurma. Okay, so kan Ramadan nak datang, ataupun siapa nak puasa ganti, nak puasa sunat. So siapa yang macam bangun sahur tak tahu nak makan apa, boleh minum ESP ni. Sebab dia akan bagi you energy dan dia akan mengenyangkan juga. So bangun pagi, you buat shake, you goncang-goncang macam ni, you goncang-goncang. Lepas tu siap you punya sahur. Or kalau you nak tambah lagi nutrition, you boleh blend dengan kurma. Hai Anas, hai Anip. Hai Anip, lamanya tak dengar cerita. Okay, hai Nisa. Okay, so selain daripada tu, memang ramai juga ambil ESP ni untuk set mencantikkan kulit. Ramai perempuan kan nak cantik, nak apa. Okay, so memang I ambil ESP ni and I dah buat gambar before and after. Sorry, I tak dapat tunjuk now. Memang glowing lah. And my skin tu rasa lagi moisturize. Hai Nabila. Alright, so selain daripada tu, ESP ni juga, I nak baca ingredient eh. Dia ada thiamine, vitamin B1, riboflavin, B2, niacin, B3,
Pyridoxine, pyridoxine, vitamin B6, pentatonic acid, B5. So, memang dia ada banyak vitamin B. Sebab itulah dia bagi you energy juga. Hai Zazira. Sebab itulah dia banyak bagi energy kepada you juga. Sebab kalau macam yang B complex, vitamin B complex boleh bagi tenaga kan. So, acid pun boleh bagi tenaga juga dengan you. So, kalau ibu-ibu yang nak cepat, orang yang kerja, husband, doktor, MO semua, bolehlah ambil shake ni. Sebab macam I, pagi-pagi I ambil shake. Sebab I tak nak makan banyak. Bila I minum shake ni, I rasa kenyang. So, I kurang makan lah. Macam sekarang ni, I tengah try nak weight loss lah kan. I try, dah turun sekilo lah for now. So, I memang minum ESP ni pagi-pagi. So, hi Farah Ain. Hi Farah Ain. Farah Ain Bali, my idola. Cik, dengan Fadrul. Hi. Hai semua orang. Apa khabar? Harap semua sihat lah. Thank you bagi support. Cik. Actually macam segan jugalah because this is my first time buat live. Dan I saja memang nak share because this is my favorite ESP again. Mixed soy protein. You boleh buat shake. Oh, sangat boleh Hazira. Tahu tak kenapa? Sebab dia ada body block, 9 essential amino acid. Protein dia memang protein dia tinggi. 14 gram of protein kalau kau ambil 3 sudu besar, dia untuk mempercepatkan baik luka. Memang bagus gila dan kau combine dengan vitamin C. Sangat bagus. Dan kolesterol free. Lactose free. Siapa yang lactose intolerant pun sangat bagus boleh ambil juga. Okay, siapa yang rasa macam tak suka rasa soya, you boleh campur madu. Campur madu, susu kurma, susu coklat, susu strawberry. Hi Eti, lamanya tak jumpa Eti. Eti ni my friend, masa kat MRSM dulu. Nurul Fadila, hi Nurul Fadila. Okay, apa lagi nak share? Okay. So, apa yang bagus ialah kolesterol free, lactose free dan setiap serving iaitu 3 sudu besar bersama dengan 14 gram of protein. Okay, so apa yang bagus Shakely ni, dia punya soya dia ialah water wash. Dia tak guna alkohol. Cara dia nak proses soya dia tu guna water, guna air saja. Sebab tu, dia dapat mengekalkan isoflavones dia. Isoflavones ni apa? Isoflavones ni boleh protect diri kita daripada beberapa penyakit seperti coronary heart disease. Hi Nap. Hi Nap. Okay, coronary heart disease, certain cancer, dan dia boleh reducekan risk untuk dapat breast cancer juga. Okay, dan ada juga orang tanya, betul ke minum soya ni nanti jadi perempuan, jadi hormon perempuan yang banyak? Okay, itu tak betul. Okay, sebab dia bukan berkaitan dengan hormon ke apa, tak ada kaitan. Dan isoflavones ni bagus juga untuk improvekan skin appearance. Dia akan bind to estrogen receptor in the skin, akan membuatkan kulit kita younger looking. Dia macam bio-bio sikit lah, medik-medik sikit. Tak apalah, tapi yang bagus untuk kulit lah senang nak cakap. Ramai doktor kan tengok ni. Okay. So dia akan kaitan dengan binding to the estrogen receptor dalam skin kita. Okay, I dah recall balik. So, ESP ni, ingredient dia I baca . Dia ada karbohidrat, soy protein, kolesterol zero. Dia ada sikit monounsaturated fatty acid, polyunsaturated fatty acid, and saturated fatty acid. Sodium ada sikit, calcium 500 mg, iron, thiamine B1, riboflavin B2, niacin B3, pyridoxine B6, pentatonic acid B5, dan phosphorus. Hai Kak Aja, assalamualaikum. Hai Helmi. Okay, thank you guys sebab join. Okay, so I memang sangat-sangat suggest siapa yang nak puasa, siapa nak kuruskan badan, or siapa nak just general health, boleh ambil. Boleh ambil ESP ni, sangat bagus. Okay, satu tong dia tahan berapa lama? Okay, harga. Ramai orang nak tanya harga kan? Okay, so harga dia ialah RM162. Yang ini berapa dia punya berat dia? 850 gram vanilla flavor. Nampak tak? Alright, vanilla flavor. Tong dia macam ni, masa sangat besar. You tengok muka saya besar ni kan? Kak Fa. Kak Fa, this is not Fa, this Fariha. Hi Fariha.
Okay, so memang tengok muka yang besar ni kan. Tong ni memang sangat besar. Memang sangat besar. And dia boleh tahan dalam sebulan ke sebulan setengah atau 2 bulan. Tengoklah banyak mana dia consume. Kalau minum sehari 2 kali, memang banyak kali. Memang cepat habis lah. Okay, kalau 1 hari sekali pun boleh juga. Okay, so nanti I will share dekat my Facebook. Dekat Facebook. Okay, hi. Oh, thank you, bud. Okay. Okay, nanti I will share kat my Facebook recipe. Especially foto nak puasa sunat, nak puasa ganti. Hi, Aisyah. Siapa nak puasa ganti, bolehlah ambil ESP. Alright. So, dulu juga kita baca apa yang ada dekat tong ni. Dia tulis macam-macam kan. Direction. Put 3 tablespoons in this product in 1 glass of milk, juice or water or your favorite beverage and mix well. You can add fruits and blend. You boleh buat macam shake lah. Mix shake. You buat strawberry ke, blueberry or you nak tak banana. Kalau nak lagi kenyang lah. Ikut up to you. You nak buat macam mana, it's up to you. Sebab dia macam like a kertas kosong, kain putih. You boleh corakkan lah you punya macam mana you nak letak. Alright. So dekat tong ni apa dia kata, 14 gram of soy protein per serving. Per serving tu apa? 3 sudu besar. Nampak tak? 3 sudu besar. So dia akan dapat 14 gram of protein. Lepas tu rich in protein and calcium. Hai Aunty Nori. Oh my god, I miss you so much. Biasanya kau nak jumpa semua orang. Tapi PKP kan. Oh, hai Azim. Oh, Azim ni leader I. Masih dekat KMB dulu. Dah jadi doktor dah sekarang. Hai Azim. Right, so rich in protein and calcium. Cholesterol free food. Free of trans fatty acid. And contains 5 B vitamins. So, calcium aids in the development of strong bones and teeth. Protein is essential for growth and development. So, for those yang macam sangat busy every day, you boleh ambil ESP ni. Hi, Kak Nisa. Oh my god, this is my master, you know. Hi, Kak Nisa. Okay. Oh my god, thank you so much semua orang bagi support dekat I. Okay, thank you so much. Ching, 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 ching. Sorry lah, I pun like excited kan. Oh, I pun macam ni. Okay, so sekali lagi, I masih sangat-sangat sarankan for those yang nak weight loss, nak healthy skin, general health. And soy boleh reduce your cholesterol. That's the one thing. Selain daripada fish oil, soy juga boleh turunkan your cholesterol. And you boleh just ambil 3 sudu besar. You mix with cold water or fresh milk. And then you're good to go. This is the shaker. I love it so much. I'm using it every day lah. Hari-hari memang I minum. Cuma kadang-kadang I tak post kan. Sebab macam I macam-macam minum-minum. Kadang-kadang I nak basikal lah apa semua kan. This is the shaker. Or you nak baju dalam gelas pun boleh. Kalau tak ada shaker pun tak apa. You boleh macam-macam. Tapi I suka shaker lah. Sebab shaker ni dia macam lagi mixkan you punya protein tu. Okay, so dia bagus untuk orang yang ada gastrik. Sebab dia sifat dia alkali ya. Soy ni sifat dia alkali. Dia akan reducekan gastric acid. Dia bagus untuk orang yang nak perbaiki kulit, nak kurangkan parut, general health, nak jaga jantung, kurangkan kolesterol, ibu menyusu, orang berpantang pun boleh ambil. Sangat bagus untuk semua orang. And you boleh, excuse me, you boleh ambil untuk satu family. Hai Hasib. Hasib ni arkitek ni. Oh my god, orang hebat-hebat ni tengok I. Okay, so I dah share macam-macam. Okay, sebenarnya buat nota ni. I study dulu. Okay, so the benefits, I ulang sekali lagi, benefit untuk ESP ni, dia akan promote radiant skin, dia akan menjaga your hair, your nails, dia ada, you know why, macam mana dia menjaga your hair and nails, sebab dia boleh for the growth of keratin, and promote production of breast milk, because orang yang breastfeeding ni kena banyak protein, right, and calcium juga, and it's your gastritis. And it's also good for those who are pregnant. Because you need a lot of protein for the growing fetus. Growing fetus tu maksudnya, oh, baby dalam perut you. Okay, so ada apa-apa, siapa nak tanya soalan, boleh je. Siapa nak berminat, boleh DM Manis. Harga dia RM162. Boleh tahan sampai 2 bulan. Thank you semua orang sebab join.
I know my friend Zazira pun buat Shaklee juga. Jomlah kita sama-sama buat Shaklee. Akak Nisa, thank you so much everyone. Okay, sementara tu I nak pesan juga, kan COVID kan sekarang macam sangat tinggi kan. Make sure you take your vitamin C, because vitamin C memang is proven can boost your immunity. And oh, boleh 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 dia ada DM. Okay, so make sure you take your vitamin C. You can take from me, Shaklee Sustain Release Vitamin C, sebab it can boost your immunity. Dan for those yang ada COVID pun boleh menurunkan risiko untuk mendapat complication. Okay, dia memang dah proven, memang dah dapat research dah pun. Thank you so much yang join. Okay, nanti kalau berminat boleh je nak DM. Tapi I really love it. This is what I take every day. I dah ambil ni memang since last year. And my skin improve a lot. Because siapa yang kenal Anis dah lama, korang memang tahu ada banyak jerawat tau. For those yang tahu, memang you know I banyak jerawat. Memang I memang tak malu eh. Sorry to say. Memang I tak malu. I malu. Betul, I macam tak tahu nak buat apa. I tanya my friend Kak Nisa. Nanti kita orang houseman dekat HKM. Cakap, ni seorang buat macam mana ni? Lepas tu, dia suggest vitamin C. And then, I dah selesa dengan vitamin C, I ambil ESP. So, lepas tu, puasa pun, I ambil ESP juga. Hey, Edmund. Oh my god, ramainya kawan-kawan lama. Hi. Okay, hi Edmund. I nak suggest you ambil ESP. This is actually soy protein. Dia soya. Yeah. Tak ada apa-apa pun. Memang nama-nama macam canggih-canggih dia soya. Tapi dia high protein lah. Dia yang concentrated. Bukan, taklah macam soya you beli tepi jalan tu. Tepi jalan tu bagus juga. Tapi dia cair. Macam tu je lah. Alright. Nanti, thank you sebab join. Hazira, kalau kau nak ambil DM aku, no problem. Aku 24/7 on phone. Don't worry. For those yang berminat, you can take this soy protein shake every day for your own general health. Reducekan kolesterol, improve your skin, bagi energy, give you energy, good for breastfeeding. For those mummies yang postpartum, yang pantang. Hi Sarawani. Oh, my Sarawani is my friend masa dekat Skoderma. Okay. Oh my god, ramai gila my friends yang lama-lama dah tak jumpa kan. Okay, hi Sarawani, Anis buat sharing pasal ESP. Okay, Sarawani, ESP ni soya, soy protein shake, soya shake lah. So, boleh bancuh dalam shake ke macam ni. Okay, so, yang sangat bagus ialah ESP ni dia ada 9 essential amino acid. Dia sangat high in protein. Dia ada isoflavone. Isoflavone ni yang sangat bagus untuk kesihatan kita. Isoflavone ni you tak dapat dalam daging, tak dapat dalam susu. Dia ada dalam soya saja. Then, memang Shaklee dah buat pemprosesan menggunakan air sahaja. Dia tak guna alkohol. Dia guna air. So, dia akan maintainkan isoflavone tu lah. Oh, Farizah ni. Oh my god. Hi Fariza, lamanya tak jumpa. This is Fariza, is a doc, she's MO now. Ramai kawan doktor dalam ni. So, kalau I salah or you ada soalan, I pun taklah pandai sangat. I tahu sikit-sikit lah, cik. Okay, thank you so much for joining and listening. All my friends for the support, thank you so much. Okay, I think that's all for tonight. Nanti I will share with you maybe next time about Omega Guard. Omega guard tu apa? It's from the root word omega 3, which is from the fish oil. Nanti I akan share pasal fish oil pula lah. Okay, so for those yang tak tahu, memang I dah jadi agent Shaklee, distributor Shaklee for quite some time. And I'm doing it full time now. For those yang interested or macam you ada isu kesihatan, lengan-lengan badan ke apa ke, sebab Shaklee ni dia bukan produk timang kilo je. Dia daripada USA.
Dia ada, dia ada cop halal, memang ada, tak tahu ada certificate halal, jangan risau, walaupun daripada US. Dan dia memang dah 100 years company. Dia dah buat R&D, dah lama buat supplement. Dia bukan je macam, oh tahun ni I nak buat supplement lah, lepas tu keluar. Bukan macam tu ya, benda ni dah lama. Company ni memang dah lama, memang trusted brand. And for those yang kenal I, I memang suka makan supplement. I don't know why, I suka try. I try Black Moss, First Century, apa macam-macam vitamin I try. Tapi so far, hi Auntie Azira, hi Hafiza. Okay, so for those yang sesuai untuk umur berapa? Okay, kalau ESP ni, untuk orang dewasa boleh, untuk anak-anak pun boleh juga. Sebab dia daripada soya, tak ada masalah. Dan kalau untuk anak-anak, kita boleh tambah sekali dengan Vitally. Asam anak juga. Okay, apa tak nak cakap tadi? Okay, I memang suka try macam-macam supplement. Okay, one thing about supplement, you know, Shakely is beyond organic. Beyond organic tu, dia memang select dia punya produk-produk from natural ingredients only. Contohnya macam vitamin C, sorry, vitamin C ada kat dalam bilik depan. Contohnya from vitamin C is made from soy, daripada corn, jagung. Okay, so apa yang best in Shakely ni ialah dia beyond organic. Okay, one thing yang I selalu share dengan, I selalu sembang dengan kawan I lah, macam bila I try macam-macam supplement, sesetengah supplement brand lain, I tak nak beritahu brand apa eh, dia buat I pening. Macam I ambil kalsium contohnya kan, I ambil kalsium satu brand ni, I makan naik jerawat. Macam pelik kan? Itulah. So far, I makan Shakely, tak pernah naik jerawat, tak pernah pening ke apa ke. So far, okay. I makan vitamin C, omega guard. I makan osteomatrix, which is the calcium. Memang tak pening, tak apa-apa. For those yang tahu, memang I suka try vitamin C, vitamin macam-macam, supplement. I memang suka makan. Tapi so far Shakely yang I rasa paling best lah dengan badan I. I tak rasa pening, tak nak jerawat, tak ada apa-apa. So far okay. Thank you so much for watching. InsyaAllah next time I'll share about fish oil, omega guard, which is one of the best product from Shakely also. It's very good to boost your immune system also at the same time. Because sekarang ni vitamin C kita memang dah out of stock. Sebab ramai sangat orang beli, sama orang macam panic buying sebab COVID hari sekarang kan. So memang ramai orang panic buying, dah habis dah pun. Tapi I think my leader ada lagi kot, dalam 1-2. I think kalau korang nak, boleh beritahu kalau you nak vitamin C lah. Or you can ambil juga Vitally and Omega Guard. Alright, so thank you for watching. I really love ESP. It's a soy protein. Boleh buat shake, boleh buat breakfast, boleh buat dinner, boleh buat lunch. For those yang doktor-doktor yang busy-busy tu, you just macam I, kalau I travel, I akan letak dalam tupperware. Tak dalam tupperware kecil, this 3 scoop, 3 sudu besar, 3 sudu besar, tak dalam tu. Lepas tu I just mix with plain water, air biasa je. Lepas tu I goncang-goncang, I on the go, I minum. Thank you but is my good friend. Dia banyak tolong I, my partner jugalah. Alright, okay, so hi Mas Atira. Okay, so thank you for watching. I rasa dah 10 kali thank you dah ni. Oh my god, rasa macam teaching pula kan, macam kelas-kelas pula. Okay, thank you so much, I really enjoy this time. Nanti kita sharing lagi. Apa ya, take care, selalu basuh tangan, kalau keluar pakai sanitizer, pakai mask, ambil your vitamin C every day, jangan lupa, always hydrate yourself, minum air, okay? Okay, rasa macam cakap dengan student pula. Andi Anis tunjuk your shakli. Boleh, insyaAllah. Nanti I letak gambar dekat my Facebook. Macam mana muka I dulu. Allah, teruk gila. Masa dekat husband, dekat Nisa tahu. Oh my god, teruk gila. Sekarang ni, tengoklah. Okay lah. I tak cakap I flawless eh. Tapi, improve a lot. I'm really satisfied dengan produk Shakely. ESP dengan vitamin C. And I ambil juga, I guna cleanser use. Cleanser use memang I guna. So, 3 produk ni ialah set kecantikan. I beli sikit-sikit lah. I faham. Ada orang cakap, banyak sangat lah apa kan. Tak apa, you try dulu vitamin C. Or you ambil dulu ESP. Macam tu. Boleh je, tak ada masalah.
Yang mana you nak try dulu? Okay je, I okay je. Okay, so anything. Kejap eh. So, you boleh WhatsApp I dekat nombor ni. Or you boleh DM I kat Facebook. Or you boleh WhatsApp I. Okay. So, this is the shaker. I really love it. It's so big. You boleh juga bawa air pergi mana-mana. Kalau guna nak beli shaker ni pun boleh juga. And this is my favorite. Very high in protein. Bagus orang gastrik. Kawan saya juga ambil. Ada kawan saya yang ambil untuk gastrik lah. Bagi energy untuk orang yang selalu busy. Tak sempat makan. Nak cepat kan? Alright. Thank you so much. I think that's all for me. Assalamualaikum. Bye semua orang. Thank you. Nanti kita sharing-sharing lagi eh. Bye. Assalamualaikum.